Okey, hari ini kita nak buat sedikit pengujian dengan beberapa jenis adapter yang terdapat di pasaran. Pertamanya yang kita beli secara online lah. Yang mana yang tak ada pengesahan serim. So kita kena hati-hati sebab kemungkinan output yang dinyatakan ni tidak sama seperti yang dinyatakan, so dia akan boleh mengigaskan atau merosakkan peralatan kita. Ok, yang pertamanya benda ni kita nak uji, kita boleh pakai multimeter ni untuk pengujian. So yang pertamanya cuba kita uji yang ni dulu lah. Yang ni output 12 volt. Ok, nak buat pengujian ni kita masukkan yang merah positif di tengah dan negatif di luar. So kita tengok 12, so sama lah. Ok, nampaknya dia elok. So betul lah 12. Kemudian kita cuba yang kedua, output dia 6 volt. So kita cuba pun sama cara dia, kita masukkan positif tengah dan kita test. So pun lebih kuranglah 6 juga. Ok, yang ketiganya kita nak cuba yang charge adapter yang fleksibel ni. Kita masukkan dia. Kita laraskan dia. Sembilan volt. Nampak dia tak stabil. Kalau kita tukar, kita laraskan dia. Cuba 45. Kalau kita test tengok pun sama. Kita cuba lagi tukar pada yang paling kecil, cuba pun 1.5. Test tengok pun sama. So maksudnya yang pelarasan ni macam tak betul sangat lah. So kita kena berhati-hati lah dengan yang ni. Kita 12. Pun sama. So tak berfungsi, pelarasan ni tak berfungsi. Itu berhati-hatilah dengan produk-produk adapter di luar sana yang tanpa pengesahan daripada serim. Dan juga berguna juga multimeter ni untuk kita buat checking. Okay, thank you.